y a des pins. Tak dia. Ni pergi bilik tenang.
Ini kena beli yang dia. Ano rin pulungin lang kawaya ya? Nagawain mo. Masa na ito? Ito. Masang batik ka na ito. Ito lang kawaya. Ang baka tiba yan, wala na ito ito. Ini nak kan? Kal kan ye gede. Kau pintu dia, pintu rumah. Kamu sih, iya. Mari. Kita ni, ni ada bunyi ya. Itu melakat. Itu kemana? Itulah. Kau ada macam mana ya?